Okay, so bong aku pakai ni lah, aku beli umpan tapa kemboja apa ni dah. Pakai ni lah. Tipau dia pun memang melekat tangan piau kan, tapi boleh gagah-gagah. Power yang tak boleh tahan melekat tangan. Kita buat macam bubur cacing lah. Tak ada belanja banyak-banyak lah. Ini kita tahan. Jangan rod termasuk dalam sungai sudah. Alir-alir lagi. Jangan boleh harap. Bau kehung lah. Weh, dah mie dah makan ni. Tarik, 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 tarik. Oh. Oh. Ui. Aduh. Oh, dia mau pulak dah. Kat. Aduh dah lah, bau boleh. Dia tarik padu. Oh. Alhamdulillah. Yes. Rezeki, rezeki. Rezeki eh, bong, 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 bong. Alhamdulillah. Dapat juga akhirnya. Ini yang aku cari-cari. Cantik, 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 cantik. Oh. Lek, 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 lek.
Tak masuk pula kerik pun. Okay. Saya boleh tahan ke eh. Oh, bunyi oek-oek. Baik lah. Alhamdulillah. Akan dicari-cari. Sudah muncul. Mantap. Habis umpan boy. Hei, habis umpan ni. Dia kutu-kutu. Dah eh. Habis lah. Tuk jauh sikit. Hah? Okay, okay. Anda kat mana? Kat bawah sikit ni lah. Ui, bong. Ui, Alhamdulillah. Ui, dapat weh bong, sang weh. Ya. Oh, yes. Alhamdulillah. Dah ada layan bong luar. Apa dia bong? Oh, padu. Tengah cakap kan hang tarik. Ui, besar ui. Saya setengah kilo dah. Okay. Alhamdulillah, geng. Lagi sekali. Tengah cakap tadi pun dia balas pula. Mantap, Pak Abu. Apa-apa kita ambil gambar tu. Terbaik.